Assalamualaikum guys, apa khabar semua? Hari ini aku nak share satu video, iaitu aku pasang full system exhaust Akrapovic untuk motor Fz150i aku. Ni saudara, aku dapat exhaust ni dari online. So, jom kita pasang. Dia dah siap pasang exhaust Akrapovic. Akrapovic sini carbon. Exhaust Akrapovic. So jom dulu. Kalau nak tengok dalam ni memang original carbon jom tengok, dengar macam mana bunyi dia. Guys, itu saja video aku ini. So, kalau korang nak order exhaust Akrapovic macam ni, korang boleh DM aku, boleh PM aku, boleh WhatsApp aku dekat komen bawah. Nanti aku letak nombor telefon aku kat description. Korang boleh tengok, boleh WhatsApp aku, DM aku atau PM aku. Harga insyaAllah harga sahabat. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.